Assalamualaikum dan salam sejahtera Tuan Seri Pengurusi Butiran 010200 Pendidikan Tinggi Pihak Kementerian sebelum ini telah memaklumkan mengenai penempatan 280 kaunselor bertauliah di pusat kaunseling pelajar di Universiti Awam jadi saya ingin tahu yang pertama mengenai sejauh manakah engagement para pelajar di Universiti Awam dengan pusat kaunseling pelajar masing-masing khususnya dalam kes-kes yang melibatkan isu kesihatan mental yang serius seperti kemurungan serta kebimbangan dan tekanan melampau. Yang kedua, Tuan Seri Pengurusi, sejauh mana perkembangan penubuhan Majlis Kaunseling Universiti Awam Malaysia dan apakah strategi-strategi Perasingan yang dilaksanakan di peringkat kementerian bagi memastikan isu kesihatan mental dalam kalangan pelajar universiti awam dapat ditangani secara menyeluruh. Selain itu, Tuan mursi Pengurusi, saya juga bimbang isu kos sara hidup pelajar yang sedang dihadapi pada masa kini. Ia bukan lagi perkara remeh, tapi yang pastinya ia adalah krisis senyap yang sedang menghakis masa depan modal insan negara. Di kampus-kampus, ramai mahasiswa terpaksa menggabungkan jadual kuliah dengan kerja sambilan semata-mata untuk membayar kos sepanjang mereka berada di UST seperti sewa bilik, pengangkutan dan asas dan makanan asas. Dalam masa yang sama, yuran pengajian, charge, college, college dan kos bahan pembelajaran tidak menunjukkan tanda-tanda menurun. Malah tidak cukup dengan itu. Mereka dibebani dengan beban hutang yang menunggu selepas tamat pengajian. Ramai graduan memulakan hidup dewasa mereka dengan tanggungan hutang pinjaman pendidikan. Tambahan pula mereka memasuki pasaran kerja yang bergaji rendah dan tidak stabil. Ini bukan sahaja menangguhkan keputusan penting seperti berkahwin, membeli rumah atau memulakan peniagaan bahkan melemahkan keupayaan negara membina kelas menengah yang kukuh dan produktif. Jadi kebimbangan kita isu tunggakan hutang dan sebagainya dalam kehidupan mahasiswa amat berat. Janganlah sampai sebagaimana yang disebut oleh setengah orang lebih baik masuk pusat serenti berbanding masuk USTI kerana masuk pusat serenti bila keluar tidak tertunggak dengan hutang. Justeru saya berpendapat Bajet 2026 mesti berani merombak pendekatan kebajikan pelajar dan struktur hutang pendidikan supaya graduan kita bukan sekadar pekerja berhutang tetapi pemacu pembangunan ekonomi yang yakin, bebas dan berdaya saing. Saya masih tertanya dengan janji kerajaan yang berjanji dalam manifesto untuk menghapuskan hutang PTPTN dan menawarkan pembelajaran secara percuma. Butiran 020000 Pengajian Tinggi dan Si Pengurusi. Baru ini timbul isu yang hangat dibahaskan di pelbagai peringkat berhubung dengan isu pembinaan kapal rom oleh pelaut Melayu. Saya berpandangan isu sebegini harus diselesaikan secara akademik. Maksudnya satu pihak yang mengeluarkan dakwaan harus membuktikan perkara tersebut sama ada melalui kajian jurnal maupun kajian saintifik, saintifik di lapangan. Begitu juga pihak yang merasakan dakwaan tersebut tidak tepat harus melakukannya melalui kajian saintifik yang jelas juga. Universiti sememangnya tempat untuk para cendekiawan menguji dan membenarkan hipotesis mereka melalui penyidikan. Apabila kita bercakap tentang penyidikan dan inovasi di universiti, Soalan pokok yang mesti yang perlu dijawab ialah berapa banyak sebenarnya masalah rakyat dan industri yang benar-benar diselesaikan melalui penyelidikan. Budaya penyelidikan masih pada ketika ini dilihat terlalu tertumpu kepada memenuhi KPI seperti jumlah penerbitan jurnal sedangkan komuniti petani, nelayan, usahawan kecil, PBT, agensi lapangan sering tidak merasai manfaatnya. Para pensyarah dikejar untuk menyiapkan penyelidikan. Geran habis, laporan siap, seminar dianjur. Namun pemindahan teknologi tidak sampai ke kampung. Dan inovasi sosial tidak tiba kepada golongan rentan. Ini mewujudkan jurang kepercayaan antara universiti dengan masyarakat yang membiayai mereka melalui cukai. Dalam konteks bajet 2026, Seharusnya KPT perlu menekan kepada budaya penyelidikan dan inovasi yang lebih realistik iaitu bermula dengan keperluan sebenar di lapangan dan berakhir dengan perubahan yang boleh diukur. Setiap ringgit geran penyelidikan perlu diikat dengan laluan impak yang jelas sama ada ia membentuk teknologi yang diguna pakai, dasar yang diubah suai, pekerjaan baru yang diwujudkan atau kecekapan kos kepada industri. Hanya dengan cara ini universiti boleh menjadi pusat solusi bukan sekadar kilang kertas ekonomi dan ekosistem pendidikan negara benar-benar menjadi pemacu berdaya saing ekonomi serta kesejahteraan komuniti. Terima kasih Tuan Sri Pengerusi. Baik. Saya <coughs> ingin menyentuh butiran 010200 pendidikan tinggi dan butiran 01030000 agensi kelayakan Malaysia. Tansi pengurusi soalan saya kepada kementerian adalah kita lihat bahawa banyak orang yang individu yang menggelarkan diri sebagai doktor yang ada kelayakan profesor ada universiti swasta dan universiti tempatan yang menawarkan uh, ijazah selepas itu masters izin dan selepas itu doktor ataupun falsafah di mana seseorang itu layak untuk dipanggil sebagai seorang doktor bagaimana kementerian dan kerajaan ingin memastikan bahawa kita uh, mengawal menyelia kelayakan-kelayakan yang diberikan kepada seseorang itu sebagai seorang doktor saya lihat bahawa Baru-baru ini terdapat banyak kontroversi. Bahkan dalam parlimen pun kita tahu ada seorang ahli parlimen yang bergelar seorang doktor telah mengeluarkan kenyataan kononnya parti DAP ini ada kaitan dengan parti komunis. Ada seorang ahli parlimen. Saya tak mau menyentuh lah. Tapi kita tahu. Seorang yang telah layak daripada University Sains Malaysia, ahli parlimen yang terpelajar, memanggil, mengatak, menuduh bahawa DAP ini adalah parti komunis dan mempunyai kaitan dengan komunis. Saya menyentuh tentang seorang profesor yang telah menyatakan bahawa saya ini bangga bila di bangku sekolah dulu bangga dengan Hulu Balang Melayu. Kita belajar Hang Tua, Hang Jebat, Hang Liku, Hang Likir, Hang Kasturi tentang Kesultanan Melayu. Para meswara yang kemudiannya dikenali, dikenali sebagai Sultan Iskandar Shah yang memeluk agama Islam. Tapi ada seorang profesor yang mengatakan bahawa kesemua cerita-cerita ini mungkin tak wujud. Apakah kita ingin mencetuskan satu polemik semata-mata untuk tujuan kita menjadi popular? Ini adalah sejarah. Kita bangga dengan sejarah kita. Kita lihat gambar-gambar Pi Ramli yang menterjemahkan Hulu Balang Melayu di Melaka, Hang Jebat, Hang Kasturi, Hang Tuah yang setia kepada Kesultanan Melayu pada masa itu Perkara-perkara, sifat-sifat ini adalah sifat-sifat yang kita bangga Tiba-tiba ada pula seorang Profesor Kangkung yang mengatakan bahawa Oh, semua ini adalah cerita dongeng Paramesora tak wujud Tak berlaku kejadian di Pohon Melaka uh, Di antara uh, pelanduk dan uh, anjing dan sebagainya apa, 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 Bagaimana kita ingin memastikan bahawa perkara-perkara ini tidak berlaku Macam mana kita ingin mengawal kelayakan-kelayakan untuk memastikan bahawa tak ada profesor-profesor yang akan mencetuskan polemik-polemik yang sungguh berbahaya. Baru-baru ini, Tansi Pengurusi, profesor yang sama ini juga mengatakan Pulau Pinang adalah milik Kedah. Dan beliau akan menyokong tindakan oleh kerajaan Kedah untuk menuntut Pulau Pinang. Ini perkara asas dalam perlembagaan persekutuan. Artikel 1 telah menyatakan bahawa Pulau Pinang merupakan sebuah negeri yang berdaulat. Kenapa pula polemik ini dimainkan, Sik? Biasa habis, Sik. Saya habiskan dulu, Sik. Bagi saya tak ada masa. Sik, saya masa. Sik, saya tak ada masa. Minta maaf. Sik, boleh bahas nanti. Ini isu adalah bagi kelayakan. Bagi kita bahas tentang saya ingin menyentuh bagaimana kerajaan ingin memastikan bahawa kita mengawal bagi kelayakan. Sik, minta maaf, Sik. Saya tak bagi. Saya masa sih. Ini isu Pulau Pinang serius. Bukan untuk dimain-mainkan. Ini kita bincang tentang seorang profesor uh, Tansi Pengurusi. Masuk sekolah pun kita tahu. Dalam pengajian am uh, tingkatan enam kita dah belajar. Perlembagaan Malaysia mengesahkan Pulau Pinang sebagai sebuah negeri dalam Persekutuan Tanah Melayu. Betul, bagi sikit Jutong. Kalau berani bagi Jutong. Silakan. Jutong kalau Jelutong tak bersetuju dengan pandangan profesor itu, boleh saya nak atur debat di luar antara Jelutong dengan profesor itu. Beliau bercakap berkaitan dengan sejarah. Sejarah tak boleh dinafikan. Jelas. Tidak boleh diubah-ubah. Pulau Pinang adalah dalam sejarahnya hak kerajaan Kesultanan Kedah. Termaktuk semua buku-buku sejarah. Kenapa nak nafikan benda itu? Jelutong, setuju tak saya nak ajurkan debat antara Jelutong dengan Profesor tersebut? Sik, saya uh, boleh saya respon? Sik nak tanya soalan. Saya respon, duduk dulu Sik. Tan Sri Pengurusi, saya ingin menyatakan bahawa perkara ini tak perlu kita debat. Perkara ini telah terletak dengan jelas dalam Perlembagaan Persekutuan. Buang masa je debat dengan Profesor Kangkong ni. Buang masa. Bagi saya, saya berdiri di sini sebagai seorang warga negara Malaysia yang menghormati Perlembagaan Persekutuan. Yang menghormati bahasa Melayu, bahasa Melayu sebagai bahasa ibunda, bahasa rasmi, menghormati raja-raja Melayu, menghormati agama Islam sebagai agama rasmi dan pada masa yang sama saya minta sebagai semua warga negara Malaysia menghormati Pulau Pinang sebagai sebuah negeri yang berdaulat. Tuan Pengerusi akhirnya saya menyatakan saya menuntut Jelutong Pujak Bonyo minta perjelasan sikit. Bujang nak minta juga? Ya, minta sikit. Belas nak minta juga? Ya, minta sikit saja. Silakan. Terima kasih Ayah Muhammad Jultong. Saya amat bersetuju bahawa kita hendaklah menghormati perlembagaan. Tetapi kenapa Sabah dan Sarawak dalam perlembagaan pun kerajaan persekutuan main kona sini kona sana. Jadi saya setuju kita diajar untuk menghormati rukun negara, kita diajar untuk menghormati perlembagaan, tetapi apabila sampai hak Sabah dan Sarawak dia pula main hide and seek. Apa pendapat? Apa ni Julutong? Taxisi Pengerusi, saya akan landing. Itu saya minta supaya barisan kabinet jawab. Mungkin saya tak layak untuk jawab, tapi saya menuntut akhirnya supaya tindakan diambil terhadap profesor ini oleh kementerian ataupun pihak-pihak yang berkuasa. Supaya beliau berhenti mencetuskan huru-hara, kontroversi dan menyebabkan pelbagai polemik di kalangan rakyat Malaysia. Sekian terima kasih saya mohon menyokong